Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang. Kami dari SMK Nani. Saya Wan Khairul Iwan bin Iman Ibrahim dan rakan saya Cikgu Mahir bin Ibrahim. Untuk petang ini, kami akan menunjukkan model inovasi, yang mana model ini dikhususkan untuk pelajar menterbih automatik tingkatan 4. Dan tajuk kami pada model inovasi ini adalah sistem brek kenderaan. Dan bila disebut sistem brek kenderaan, saya percaya semua kereta tuan-tuan dan perempuan ada brek, kan? Ada tak ada brek ke? Mustahillah. Okay, semua ada brek. Tetapi tak semua tuan-tuan dan perempuan tahu dia punya komponen brek dan macam mana brek itu berfungsi. Itu tuan-tuan dan perempuan. Apatah lagi murid-murid yang mana tak ada kenderaan, tak ada kereta. Mereka lagi lah tak boleh nak imagine komponen brek untuk kenderaan. So, inovasi ini adalah untuk memberi pencerahan awal kepada pelajar ke dapat subjek teori otomotif, yang mana semua komponen yang diletakkan, yang komponen dan komponen ini adalah yang original, iaitu yang real. Pelajar boleh sentuh, pelajar boleh rasa. Okey, untuk penerangan yang lebih lanjut, saya serahkan kepada Cikgu Nahmi. Terima kasih kepada kawan saya, Cikgu Khairul Izwan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, adik-adik. Jadi tujuan inovasi papan litar ini, sistem brek kenderaan dibina atas dasar kerana pelajar saya tiga perkara. Yang pertama, TOK, iaitu tak boleh ulang apa yang, tak faham apa yang saya ajar. U, kerana tak boleh ulang apa yang saya telah ajar. K, stand for, dia tak, minta maaf. Dia lupa, sorry, T, stand for lupa. Jadi itulah sebabnya saya adakan intervensi ini untuk mudah mereka ingat. Tidaklah setiap kali saya nak mengajar tajuk ini, saya perlu buka kenderaan, buka tayar dan sebagainya, kerana saya juga salah seorang guru MPB di SMK Nanik. Oleh hal yang demikian, maka saya wujudkan papan ini. Ini adalah aliran yang telah saya pinchkan kepada papan, di mana ini adalah modelnya. Ada dua lagi saya tak bawa kerana dia agak besar. Jadi saya bawa 1/3 daripada komponen yang ada. Umpamanya kalau kita menekan brek ini, kita tekan brek, maka brek serbo ini akan, brek serbo akan menolak piston. Menolak piston dan seterusnya pergi kepada pump induk dan pergi kepada brek body, seterusnya kepada brek depan, iaitu brek ceper dan angkut brek, brek belakang. Kerana apa yang kami ajar di sekolah melibatkan kereta-kereta Proton Saga, Wira, yang biasanya dikeluarkan model brek di belakang adalah brek gelendung, bukan kenderaan yang terkini, yang mana brek depan adalah brek ceper. Kita biasa sebut brek disc. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kelebihan juga untuk papan ini, pelajar saya boleh ulang kaji. Misalnya dia boleh melihat kalau dalam soalan-soalan SPM, MPB misalnya, komponen-komponen yang ada pada brek ceper, brek gelendung, pada bukaan ataupun dipanggil rombakan di dalam pam induk tersebut. Mereka boleh ulang tengok, boleh ulang hafal dan akhirnya mereka boleh jawab yang penting pada teori soalan SPM, MPB bagi tahun 2022-2023. Itu harapan saya. Mudah-mudahan insyaAllah dengan ada papan ini dapat membantu anak murid saya berjaya dalam SPM pada tahun ini. Itulah harapan besar saya. Untuk hari ini, saya model ini harapan saya akan cuba buat yang terbaik. Saya akan perkemaskan, akan buatkan yang lebih ringan agar ia mudah dibawa. Guru-guru lain juga boleh mencuba memperkenalkan di kelas-kelas mereka. Jadi untuk penutupan pada hari ini, saya ucapkan ribuan terima kasih. Daripada saya, kami daripada SMK Naning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.